Salam Mesra, saya Cikgu Faizal. Pada kali ini, saya akan tunjukkan cara mudah lihat keputusan ujian. Caranya bagaimana? Jom. Okey, langkah pertama, kita mesti pergi klik di sini, ikon ini, Google Application dan terus pada Google Drive. Okey, pada paparan Google Drive ini, My Drive ini, terlihat pada folder di mana anda telah letakkan soalan-soalan itu yang telah anda buat ya. Jadi pada saya folder landscape lah ya. Okay, kita tengok contoh satu. Okay, landscape Malaysia. Okay, borang telah dibuat di sini dan juga jawapannya di sini. Kita lihat simbol dia. Ini adalah simbol untuk borang anda dan juga simbol untuk keputusan. Semua jawapan-jawapan yang telah diberikan dalam borang ni dimasukkan dalam ini ya, dalam sheet ni. Okey, cara yang pertama nak lihat keputusan, semua keputusan, tekan sini ya. Ini merupakan cara yang pertama lah ya. Saya akan tunjuk dua cara. Okay. Tekan dua, double click ya. Okey, apabila double click, okey kita lihat ya. Keluarlah semua keputusan yang telah dijawab oleh pelajar-pelajar ataupun orang yang telah menjawab soalan-soalan pada form akan dipamerkan di sini. Jadi kita lihat yang bagusnya sampai masa pun pada tarikh 22/3/2020 jam 21:59 ni waktu malam dia menjawab contoh dia. Okey, kita tengok yang ni cubaanlah Ini 22/3/2020 contohnya Muhammad Yusri telah dapat 60 markah. Kegiatan 5 Kemuning Sekolah Menengah Kebangsaan Tengku Putera, Kedah. Ini jawapan-jawapan yang telah diberikan lah. Jadi kita boleh lihat semua ada berapa orang ni semualah kita boleh lihat sampai berapa orang jawabnya beratus orang dan juga untuk borang-borang semua yang borang ada 6 borang yang telah saya buat, saya masukkan dalam satu sheet ini. Kita boleh klik dan kita lihat apakah keputusannya. Soal untuk soalan nombor 2 contoh teka minda 2, teka minda 3 Okey, dan sehingga kata teka minda 6. Jadi anda boleh melihatlah semua keputusan yang telah diberikan oleh pelajar-pelajar anda. Okey, seterusnya ini cara yang pertama. Okey, kita close dulu. Untuk cara yang kedua, okey, klik pada borang anda, double klik. Okey, pada form ini, pada borang anda, anda boleh klik pada respon. Ini adalah cara yang kedua. Okey, cara yang kedua ini, anda boleh lihat berapa ramai yang telah menjawab soalan yang telah anda berikan. Jadi sekarang ini seramai 651 respon telah memberi ataupun telah menjawab berulang kali juga tapi sebanyak 651 respon yang telah menjawab soalan ini. Jadi kita lihat purata dia ni yang bagusnya summary pada summary yang pertama
Okay, yang sebarang yang pertama, dia ada average. Okay, markah dia. Jadi ada 6 teka minda yang saya telah buat. Markah dia purata 78, 79 per 100. Jadi kebanyakan A lah, masih A. Okay, ini bagus lah. Jadi semua soalan yang diberikan dapat dijawab dengan baik. Okay, ini median dan range. Dan kita boleh lihat graf juga. Tengok graf dia. Okay. Dan juga kita lihat soalan yang mana telah beri frequently missed question. Banyak yang salah jawab. Salah jawab. Jadi kita lihat soalan nombor 10. Ramai yang tak tahu berapa nisbah yang sesuai digunakan oleh pelajar landscape untuk membancuh mortar, campuran pasir, simen, air seperti ni Raja Hendam tu. Jadi hanya yang betul 226 orang sahaja. Jadi bermaksud 651 salah. Sorry, bukan 651, 226 orang daripada 651. Jadi lebih kurang dekat 300 lebih lah, 400 lebih yang menjawab salah. Jadi kita perlu lakukan sesuatu lah di sini. Sama ada memberi penerangan kepada pelajar apakah jawapan yang sebenar. Mungkin mereka lemah di sini sebab ini sangat penting. Nisbah dia kalau salah bancuh tak jadilah semifinal itu. Jadi kita boleh lihat setiap satu kita lihat kalau nama semua nama diberi diberi 652 orang, kita boleh lihat dengan drag sini siapa yang telah menjawab. Kalau pelajar yang telah menjawab sini, kita lihat nama dia. Kalau dia jawab dua kali, ada keluarlah dua kali nama. Okey, dan juga tingkatan serupa juga, kita boleh drag sini. Dan juga kita lihat sekolah-sekolah mana yang telah menjawab negeri. Kita tekan minda. Okey, yang ni kita boleh lihat kalau kita nak buat selidik analisis soalan satu. Ramai tak dapat jawab? 397 daripada 652 correct respond. Rasa bagus tak bagus ramai lagi yang tak tahu sebenarnya tak apa bagus lah sebab ni tengok graf ni ramai yang mengatakan sudip 25% campur ni lebih kurang tak perlu 30 lebih lah persen dia orang salah. Jadi menunjukkan bahawa ramai yang tidak tahu lagi apa itu serampan 3 lah selalu mungkin masa amali banyak gunakan sudip alatan ini tidak digunakan langsung lah Okey. Seterusnya kita boleh lihat soalan nombor 2. Kalau 500 lebih dekat-dekat 600 tu baguslah ramai yang tahu jawapannya. Okey. Dan juga kita lihat yang soalan yang mana yang tadi soalan nombor 10 yang yang ramai tidak dapat jawab 226 je yang betul. Tengok graf dia. Yang salah ramai. Jadi maksud kita perlu lakukan sesuatu supaya mereka tahu apakah jawapan yang sebenar untuk nisbah campuran ni lah. Maksud dia mereka lemah bahagian ini. Okey. Seterusnya kita lihat summary dan juga question ni. Jadi soalan apakah yang telah kita buat kita boleh lihat di sini. Okey. Kita klik sini. Okay, dia akan keluar nama-nama yang buat tu. Okey. Lambat sikit sekejap. Okey. Inilah soalan-soalan yang kita buat lah untuk ini untuk teka minda satu sini. Teka minda satu. Ini soalan-soalan yang telah diberikan sebanyak 10 soalan. Dan kita boleh bagi feedback mungkin nak suruh dia ni. Dan upgrade respon Jadi kita katakan dia banyak salah lah ni. Kita bagi feedback. Boleh tulis lah. Sila jawab. Sila contoh lah. Sila jawab semula. Itu kepada pelajar. Dan klik save. Okay. Okay. Buat masa ni saya close lah. Okay. Cancel dulu. Okay. Ini yang bagus. Kita boleh bagi hantar balik feedback dia lah. Sila jawab balik ke. Okay. Kita boleh lihat lah nama-nama. Setiap nama tu. Dan juga seterusnya kita lihat individual.
Ini individu punya ya. Jadi setiap orang yang telah menjawab ada nama di sini. Kita tengok nama. Contoh dia, okey, yang ni kita kena pilih di mana. Okey, ni. Ini nombor satu dan kita pilih. Okey, ini untuk orang nombor dua ya, isi. Jadi kita tengok nama dia. Kita tengok nama dia, Muhammad Yusri. Okey, Muhammad Yusri. Okey, dia telah menjawab berapa? Dia markah dia 60. Yang kita boleh lihat individu punya jawapan yang telah beri, yang beri menjawab soalan ya. Jadi soalan yang pertama dia salah. Okey, dan seterusnya sampai hingga soalan nombor 2 salah, nombor 3 salah. Okay, banyak salah. Okey, sampai soalan nombor 10 lah kita boleh lihat. Dan juga kalau katakan kita tak nak nama ini mungkin tersalah lah ya. Dia silap buat ke nak buat lagi sekali. Atau kita nak boleh delete juga eh. Di sini delete. Dan juga kita boleh print eh. Markah dia di sini lah. Semua yang jawapan dia tu kita boleh print di sini. Okey. Okay, itu sahaja dua cara yang saya tunjuk untuk melihat keputusan yang telah dibuat oleh pelajar-pelajar yang telah mengisi jawapan pada borang soalan yang anda beri. Semoga anda akan faham cara mudah lihat keputusan ujian. Sekian dari saya. Kemarin seluas lautan. Salam mesra, Cikgu Faizal.